Assalamualaikum. Hey, apa lagi dari Fatah? Oke guys, di episode kali ini kita akan mengenali Ika. Jadi jom tengok siapa yang lebih mengenali Ika. Okey Ika, soalan pertama. Okey, soalan pertama, nama penuh Ika. Nur Faika. Sabar, sabar. Sabar. A Nik Nur Faika Izzati, B Nik Nur Faika Sazwani. Yang ni Izzati ni Sazwani. Duduk molek. Okey. Jawapan dia adalah A. Okey, soalan kedua. Tarikh lahir Ika. A 11/08, B 10 hari bulan 8. Hari ni Ika, hari ni Ika. Ni 11 ni 10 eh. Aku lebih mengenali dia. Okey, 5 4 3 2 1. Jawapan dia A. Kami bubuk kalau ni kan ada. Soalan yang ketiga, tempat lahir. Kes A Hospital Manik Urai, B Hospital Pasir Mas. Manik Urai Pasir Mas. Manik Urai dekat Terengganu. Manik Urai, Hospital Manik Urai. Manik Urai. Kelantan. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, jawapan dia Manik Urai. Lami. Okey, soalan seterusnya. Ika berjiran dengan siapa dekat kampung? Lamin Eris. Okey, Lamin dengan Eris. Dia jiran berjiran dengan siapa dekat kampung? Jiran kampung. Masjid Lati. Oh, orang Lati mama. Ni Lamin. Ni Lamin, ni Eris. Eris tepi ni eh. 4, 3, 2, 1. Kanda. Jawapan dia. Okey. Aries. Mak dah bagi kapur. Tapo. Okey, boleh. Okey, soalan seterusnya. Ika pernah diragut ketika on the way pergi ke kerja. A, ya. B, tidak. Tidak. Diragut. Boleh? Lima? Flip. 4, 3, 2, 1. Okey, jawapan dia. Tidak. Ya Allah. Okey. Mu. Oi, mu sini. Ambil bubung diri muka dah bubung. Okey. Soalan seterusnya, berapakah X Ika? A 4, B 3. 4 3. Muka setia. 5 4 3 2 1. Akak katok ni. Okey, jawapan dia adalah 3. Mana? Lami ni. Itu adik kami. Eh, dah. Hidup adik ni dah. Hidup adik ni.
Soalan seterusnya, talent favorite sebelum masuk AI. A. Fira, B. Mimi. Abi ah. Oh. A. Fira, Mimi. 5, 4, 3. Okey, buka. Buka lagi. Jawapan dia. Mimi. Mimi. Fira. Lami. Ah, tolong ni. Aku buat muka ni. Lami. Tolong ambil kata dia. Mimi, ambil. Tak apa, Mimi. Boleh. Lami betul. Aku betul. Aku dah minum. Legal access. Okay. Soalan seterusnya, Ika pernah memasuki pertandingan menyanyi ceria pop star. Ataupun yeah! Tepi eh. Jangan masuk lagi eh. Ya, 5. Pak. 3. Woi, tak tukar. Jawapan dia A. Ya. Bila dia tak kau. Lami. Eh, mudah dia mak gimana tak dia? Soalan seterusnya, fobia terbesar Ika. A. Cicak, B. Tikus. Cicak dengan tikus. Siapa rasa cicak tu, dia tak cicak. Siapa rasa tikus, dia tak tikus. Boleh jauh sikit daripada kita tengok. Buka. Buka. Mana satu? Okay. Jauh sikit. Okay. Tak ada perut pun, tak ada perut. Okay, tikus menentang cicak. Siapakah pemenangnya? Jawapan dia tikus. Lami. Mamak, sini. Okey, pak soalan lagi. Mamak, pak soalan lagi, mamak. Soalan seterusnya, Ika pernah ponteng sekolah sebanyak 7 kali. Ya atau tidak? Selama sekolah. 7 kali je. 7. Pernah ponteng sekolah. Ya atau tidak? 5, 4, 3, 2, 1. Mamakmu. Jawapan dia tidak. Muhammad! Sana Muhammad! Kanda. Tolong pikan ni. Tolong. Soalan seterusnya, berapakah bilangan adik-beradik Ika? A. 5, B. 6. Masuk tengok. Masuk 5, 6 eh masuk tengok. Rupanya dia eh. Jawapan dia. Mereka tak apa? 5. Ambil. Dia ada 2 soalan lagi. Oi. Mamak mesti. Macam ni. Dia apa mak? Dah risa. Okey. Berapakah saiz kasut Ika? A. A 6, B 7. 6 dengan 7. 6 7 eh. Tolong. 6. A 6. Sini kata. 6. Kaki panjang gini pun kata. Tolong. Ha, tolong. Jawapan dia B. Zumba kau, denu. Masuk. Ambil. Mari sini. Dua orang. Lami.
Soalan terakhir. Sukan yang paling Ika minat. Sukan yang paling Ika minat. A. Hoki. B. Lumba lari. Hoki, lumba lari. Hoki, lumba lari. 5, 4, 3, 2, 1. Mama, mama, jawapan dia mama. Hoki. Hoki. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, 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 go. Aisyah buat apa? Okay guys, sampai di sini adalah konten kita mengenali Ika. Kita jumpa lagi di next konten. Bye bye. Assalamualaikum.